sudah kembali. Ha, begitulah cerita kisah Batu Delima Sakti. Sekarang Batu Delima tu kat mana? Ini kan cerita dongeng je. Bukan betul pun. Rupanya di sini kau. Batu Delima Sakti. Batu Delima Sakti? Mana ada naga dalam dunia ni? Tapi batu ni bercahaya. Mesti ada kuasa tersembunyi. Batu Delima ni harta pusaka keluarga kita. Dah disimpan turun-temurun. Kenapa simpan kalau tak ada apa-apa kuasa? Dah, jangan banyak soal. Simpan balik elok-elok. Baik, Opah. Apa benda tu? Oh, ini batu zamrud. Atuk bagi. Sebab batu ni boleh lindungi diri kita dari kuasa jahat. Betul ke, Opah? Betul sangat.